Tok. Berikut resepi untuk membuat rendang tok, hidangan yang popular menjelang hari raya. Bahan yang diperlukan, 500 gram daging dipotong sebesar 3 inci, 2 cawan santan pekat, 3 sudu besar kerisik, 2 sudu besar gula merah, 2 keping asam gelugo, 2 helai daun kunyit dan garam secukup rasa. Bahan-bahan untuk dikisar pula, 15 tangkai cili kering, 10 biji bawang merah, 2 ulas bawang putih, 3 batang serai, 1 inci halia, 1 inci lengkuas, 1 sudu besar ketumbar, 1 sudu kecil jintan manis, 1 sudu kecil jintan putih, 1 sudu kecil lada hitam, 2 kuntum bunga lawang, 5 kuntum bunga cengkeh dan 3 gelas air. Cara membuatnya, mula-mula kisar kering ketumbar, lada hitam, jintan manis, jintan putih, bunga lawang dan bunga cengkeh sehingga halus. Kemudian, kisar basah cili kering bersama bawang merah, serai, bawang putih, lengkuas dan halia bersama sedikit air. Kisar sehingga halus. Selepas itu, masukkan ke dalam kuali bersama bahan kisar kering, gula merah dan daging. Kacau rata. Kemudian curahkan santan dan masak dengan api perlahan sehingga pekat dan naik minyak. Apabila kuah menjadi pekat, masukkan asam keping, kerisik dan garam. Kacau rata hingga semua rasanya sebati. Hiris halus daun kunyit dan masukkan ke dalam rendang. Kacau hingga sebati dan rendang tok sedia untuk dihidang bersama lemang. Selamat mencuba!